Lembaga Tabung Haji adalah sebuah institusi keuangan Islam unggul di Malaysia. Ditubuhkan pada tahun 1963, Tabung Haji mempunyai lebih daripada 50 tahun pengalaman dalam urusan penyimpanan wang dan urusan haji. Pencapaian Tabung Haji yang cemerlang telah mendapat banyak pengiktirafan dan menjadi model pengurusan haji yang terbilang di dunia. Tabung Haji sentiasa berdaya saing dalam urusan pelaburan serta di dalam urusan simpanan dan pengeluarannya. Pulangan yang kompetitif telah menggalakkan pendeposit menyimpan di dalam Tabung Haji. Kini, Tabung Haji mempunyai lebih daripada 8 juta pendeposit dan 122 cawangan dengan lebih daripada 6,000 touch points di seluruh negara. Salah satu tumpuan utama Tabung Haji adalah pengurusan haji yang cemerlang bertepatan dengan visinya, yaitu pengurusan haji terbilang. Tabung Haji terus mengorak langkah merancang dan mengatur urusan haji dengan baik dan berkesan serta memuaskan kepada semua jemaah haji Malaysia. Tabung Haji memainkan peranan aktif dalam menyediakan prasarana dan kemudahan serta pembangunan bakal-bakal haji. Perancangan operasi haji sebenarnya bermula dengan sesi pra-penilaian dan sesi penilaian operasi haji yang dilakukan sebaik sahaja tamat operasi haji pada tahun sebelumnya. Penilaian prestasi dan penambahbaikan dibuat berdasarkan kepada prosedur dan arahan kerja yang terdapat di dalam MSISO 9001-2008, Perkhidmatan Haji. Pada sesi penilaian, Indeks Prestasi Perkhidmatan Haji, IPPH, akan dibentangkan. Sementara itu, cadangan penambahbaikan dalam sesi ini akan dilaksanakan pada operasi haji akan datang bagi meningkatkan taraf perkhidmatan. Pengurusan haji Malaysia melibatkan 20 proses trust yang dilaksanakan dalam dua peringkat operasi, yaitu operasi di tanah air dan operasi di tanah suci. Segala urusan haji di Malaysia dilakukan melalui pejabat-pejabat Tabung Haji negeri dan daerah. Manakala urusan haji di Arab Saudi melibatkan beberapa kawasan seperti di Jeddah, Makkah, Madinah, termasuk Arafah, Muzdalifah dan Mina. Urusan pengurusan haji di Malaysia melibatkan 8 proses trust. Pendaftaran untuk mengerjakan haji boleh dibuat melalui sistem pendaftaran terbuka. Pendaftaran boleh dibuat bila-bila masa dan di mana-mana pejabat tabung haji seluruh negara, rakan-rakan strategik tabung haji yang berdaftar atau di laman sesawang tabung haji. Pemilihan untuk mengerjakan haji dibuat atas dasar siapa daftar dahulu, maka didahulukan dan bergantung kepada kuota jumlah jemaah Malaysia semasa yang ditetapkan oleh Kerajaan Arab Saudi. Setiap awal tahun hijrah, Tabung Haji akan mengeluarkan surat tawaran memaklumkan kepada bakal-bakal haji yang terpilih untuk mengerjakan haji pada tahun semasa, agar jemaah haji dapat membuat persiapan dan perancangan lebih awal. Tabung Haji menyediakan khidmat pengkursus haji tanah air dan pembimbing ibadat haji tanah suci bagi tujuan meningkatkan pengetahuan dan kefahaman mengenai ibadat haji serta membantu menyelesaikan masalah berkaitan ibadat haji. Tabung Haji turut mengadakan muzakarah haji peringkat kebangsaan pada setiap tahun bagi tujuan penyelesaian permasalahan ibadat haji
dan penyeragaman hukum hakam ibadat haji. Sementara itu, bakal-bakal haji perlu mengikuti beberapa peringkat kursus bimbingan haji sebagai bekalan ilmu untuk ke Tanah Suci. Bimbingan asas, teori dan praktikal haji bermula dengan kursus asas haji yang dilaksanakan di setiap peringkat daerah di seluruh negara. Kursus intensif haji. Bagi bakal-bakal jemaah haji terpilih, kefahaman mengenai falsafah dan pelaksanaan ibadat haji ditingkatkan dengan kursus intensif haji di peringkat daerah, khususnya ilmu manasik haji. Kursus khas haji. Bakal-bakal haji yang lanjut usia atau tidak melepasi ujian kefahaman akan diberi kursus khas haji. Kursus ini hanya melibatkan praktikal dan amali ibadat haji dan umrah. Kursus Perdana Haji. Menjadi kelaziman, semua bakal-bakal haji berkumpul di peringkat negeri untuk mengikuti simulasi ibadat haji dalam jumlah yang ramai semasa kursus Perdana Haji. Selain daripada kursus-kursus haji, penyiaran maklumat melalui media elektronik turut dilakukan. Tabung Haji menerbitkan bahan rujukan berbentuk buku dan DVD bagi membantu bakal jemaah haji membuat rujukan dalam persiapan untuk mengerjakan umrah dan haji. Setelah bakal haji mengesahkan penerimaan tawaran untuk mengerjakan haji, mereka dikehendaki menjalani pemeriksaan kesihatan. Semua bakal haji mesti mendapatkan suntikan vaksin meningococcal quadrivalent ACYW-135 yang boleh diambil di klinik atau hospital. Pihak berkuasa Arab Saudi telah mewajibkan semua bakal haji mendapatkan suntikan ini sebelum ke Tanah Suci. Suntikan ini akan diperakukan oleh doktor dan direkod dalam buku rekod rawatan jemaah haji. Hanya bakal haji yang disahkan sihat oleh doktor akan melepasi saringan pemeriksaan kesihatan akan dibenarkan menunaikan haji. Proses seterusnya ialah proses pengurusan pasport Malaysia antarabangsa. Bakal-bakal haji dinasihatkan supaya membuat pasport Malaysia antarabangsa di pejabat imigresen berhampiran. Sementara itu, surat jadual penerbangan akan dikeluarkan kepada jemaah haji terpilih selepas selesai proses pengeluaran visa untuk bakal haji. Beberapa minggu sebelum penerbangan bakal haji bermula, petugas-petugas haji mulai berlepas ke Tanah Suci untuk membuat persiapan menerima kunjungan tetamu Allah. Satu Zulkaidah bermula keberangkatan jemaah haji ke Tanah Suci. Jemaah haji diminta untuk datang ke stesen berlepas mengikut jadual penerbangan yang telah ditetapkan. Untuk memastikan keberangkatan bakal-bakal haji berjalan dengan lancar, tabung haji bersama agensi-agensi terlibat membuat penyelarasan operasi di semua stesen berlepas. Perancangan mengambil kira semua proses keberangkatan mulai daftar masuk, pengendalian bagasi, custom, immigration, dan menaiki pesawat. Jemaah haji tiba di Tanah Suci melalui dua pintu utama, iaitu lapangan terbang Prince Muhammad Ibn Abdul Aziz, Madinah Al-Munawarah,
atau lapangan terbang antara bangsa King Abdul Aziz Jeddah. Dan di sini bermulanya pengurusan operasi Haji Tanah Suci yang melibatkan 12 proses trust. Setibanya jemaah haji, petugas haji telah bersedia menyambut mereka agar proses pemeriksaan imigresen berjalan lancar. Jemaah haji kemudiannya dibawa dengan bas yang disediakan tabung haji ke bangunan penginapan jemaah haji. Untuk fasa pertama, jemaah haji akan dibawa ke Madinah dahulu sebelum ke Makkah. Fasa kedua, jemaah haji akan terus ke Makkah sebelum wukuf dan mereka akan ke Madinah setelah selesai mengerjakan ibadat haji. Untuk keselesaan jemaah haji, semua lokasi bangunan penginapan antara 150 ke 200 meter dari Masjid Nabawi Madinah dan kurang dari 1000 meter dari Masjidil Haram Mekah. Tabung haji membawa chef khas dari Malaysia dan ditempatkan di semua pusat catering demi keselesaan dan cita rasa masakan Malaysia. Tabung haji tidak menyediakan sarapan pagi, tetapi gula, teh dan kopi serta pemanas air disediakan 24 jam untuk jemaah haji membuat minuman. Pada setiap hari, sajian makanan tengah hari dan makan malam disediakan untuk jemaah haji. Sementara itu, di setiap bangunan penginapan jemaah haji terdapat kafeteria untuk keselesaan jemaah haji. Di setiap bangunan penginapan di Mekah dan Madinah, tabung haji menempatkan pembimbing ibadat haji tanah suci lelaki dan wanita untuk memberi bimbingan lanjut kepada jemaah haji semasa di tanah suci. Pakar rujuk turut ditempatkan di ibu pejabat tabung haji di Makkah sebagai rujukan bimbingan ibadat. Talian ibadat, taib, turut diperkenalkan sebagai kemudahan jemaah haji membuat pertanyaan. Kaunter-kaunter pengeluaran wang di bangunan penginapan Madinah dan Makkah turut disediakan untuk kemudahan jemaah haji. Jemaah haji boleh membuat pengeluaran terus dalam Saudi Riyal daripada akaun simpanan tabung haji mereka. Kesihatan dan kebajikan jemaah haji amat penting agar jemaah haji dapat melaksanakan ibadat dengan sempurna. Sekiranya jemaah haji memerlukan rawatan kesihatan, terdapat klinik dan farmasi di ibu pejabat tabung haji dan bangunan penginapan jemaah haji. Pusat rawatan disediakan sekiranya jemaah haji memerlukan rawatan yang lebih terperinci. Rawatan pergigian turut diperkenalkan bagi kemudahan jemaah haji. Sekiranya jemaah haji mengalami sebarang masalah, mereka boleh membuat aduan dan mendapatkan nasihat daripada petugas tabung haji di kaunter khidmat pelanggan. Tabung haji sentiasa menyalurkan maklumat kepada jemaah haji dari masa ke semasa bagi kemudahan jemaah haji. Bagi tujuan itu, satu saluran khas diwujudkan yang dinamakan Info Haji. Persekitaran dan suasana yang berbeza kadangkala menimbulkan kesulitan dan masalah kepada segelintir jemaah haji. Khidmat kaunseling disediakan dalam usaha meringankan tekanan yang dialami jemaah haji sewaktu berada di Tanah Suci. Talian kaunseling salah satu perkhidmatan baru sebagai kemudahan jemaah haji untuk mendapatkan perkhidmatan nasihat kaunseling.
Unit Counseling turut mengadakan perkhidmatan khas untuk jemaah haji warga emas semasa masyair. Bagi kes-kes yang melibatkan kematian, Tabung Haji turut menyediakan khidmat pendaftaran kematian dan pengurusan jenazah. Menjadi tanggungjawab sosial Tabung Haji, menziarahi waris jemaah haji di tanah air dan memberi bantuan khairat kematian. Selain perkhidmatan teras dan utama, Tabung Haji turut menyediakan perkhidmatan sokongan untuk kebajikan dan keselesaan jemaah haji melalui pihak ketiga. Di antaranya penghantaran bagasi dengan kadar yang berpatutan. Kemudahan telekomunikasi dengan menggunakan kad SIM di Arab Saudi dan kad prabayar agar jemaah haji dapat menghubungi keluarga di tanah air. 8 Zulhijjah, jemaah haji mula bergerak ke Arafah secara berperingkat-peringkat dengan kerjasama pihak muasasah Asia Tenggara. Mereka akan bergerak menggunakan bas yang telah disediakan. Sementara di Arafah, jemaah haji ditempatkan di khemah-khemah yang disediakan. Semasa menunggu waktu wukuf, jemaah haji membuat persiapan dengan memperbanyakkan solat, membaca Al-Quran, berzikir dan berdoa. Wukuf di Arafah adalah kemuncak haji, menyaksikan jutaan umat Islam berkumpul memohon keampunan. Jemaah haji kemudiannya dibawa ke Muzdalifah. Mabit di Muzdalifah adalah salah satu wajib haji. Setelah setengah malam, jemaah haji akan bergerak ke Mina untuk melontar jamrah kubra. Jemaah haji akan berada di Mina untuk bermabit dan melontar ke tiga-tiga jamrah pada hari-hari Tashrik, iaitu 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Seterusnya, jemaah haji balik ke Mekah untuk ibadat haji, iaitu melaksanakan tawaf dan sa'i haji. Tabung Haji menyediakan perkhidmatan City Check-in sebagai kemudahan jemaah haji menguruskan bagasi di tempat penginapan. Setelah berada lebih dari 40 hari di Tanah Suci dan selesai mengerjakan ibadat haji, jemaah haji mula membuat persiapan untuk pulang ke tanah air. Tabung Haji telah mengorak langkah menerajui dunia pengurusan haji dengan moto Bersama Santuni Duyufur Rahman. Tabung Haji bertekad memberi perkhidmatan yang terbaik kepada jemaah haji Malaysia. Sesungguhnya, pengurusan haji bukanlah sesuatu yang mudah. Dengan izin Allah jua, semua perancangan berjalan dengan baik demi mencapai visinya. Sama-sama kita berdoa agar pengurusan haji oleh Tabung Haji pada tahun-tahun yang akan datang terus berjalan dengan baik dan lancar serta penuh dengan keberkatan selaras dengan peranannya sebagai satu organisasi pengurusan haji yang terbilang di dunia.